Kali ni kita nak buat kek butter marble jelita versi rendah kabo. Ha, punyalah lembut. Eh, hey, cantik kejadian ni weh. Senang gila. Lepas tu Eli akan tunjukkan macam mana Eli lukiskan corak dekat atas ni. Ha, kita pakai serbuk koko je, tak pakai pewarna pun. Okey, first kali kita nak sediakan kita punya telur. Eh mana pula lah mangkuk aku ni. Telur tu kita nak asingkan antara telur kuning dengan telur putih. Ay, naik seram kan kita nak asingkan ni. Oh, pecah. Telur putih tu memang korang tak boleh masuk langsung eh, telur kuning tu. Kalau ada masuk sikit pun nanti, ah susah nanti bila korang nak pukul tu mungkin dia takkan naik. Dah lepas kita asingkan tu, ah sekarang ni kita nak pukul kita punya putih telur. Ellie akan pakaikan cream of tata untuk putih telur tu lebih stabil. Tapi kalau kata korang tak ada pun tak apa. Dia lagi senang kembang dan juga lebih stabil. Ha. Kita akan pukulkan dia. Sampailah ha, nampak tu. Dia akan ada peak macam ni. Ataupun korang boleh cuba tu balik ke atas kepala korang tu. Kalau tak jatuh tu kira okey lah tu. Gurau je. Janganlah buat kat rumah ya. Okey, seterusnya kita akan buat adunan kek kita. Ambilkan kuning telur kita tadi tu. Dan kita akan masukkan pemanis kita. Ellie pakai lakan tu. Kemudian kita akan pukulkan dia, ha, tak payah lama pun, macam ni je, tak payah sampai kembang pun. Next, kita masukkan kita punya mentega cair. Ha, dah lama pun butter cake ke, dah lama mentega kan? Jangan lupa untuk masukkan kita punya baking powder dan juga kita punya garam untuk naikkan rasa. Kemudian kita akan masukkan kita punya heavy cream. Masukkan sedikit esen vanila untuk bagi dia wangi sebab kita pakai banyak telur kan, nanti bau hanyi. Dan last sekali kita akan masukkan kita punya tepung almond. Kalau korang nak pakai tepung kelapa pun boleh. Cuma nanti rasa kelapa tu kuat sikit lah. Ha, pukulkan dia sampai lah dia kembang. Eh, tengok tu comotnya aku buat kerja. Ay, kain lap tu memang kena standby aje. Dah siap dah kita punya adunan kek kita. So sekarang ni kita akan masukkan kita punya ha, uh, mereng ataupun telur putih yang kita dah pukul tadi. Masukkan sikit-sikit je dulu eh. Jangan masuk semua. Kita nak sebatikan dia dulu. Ah, ha. Lepas tu kita akan fold ataupun lipat kita punya adunan macam ni. Janganlah pukul dia kuat benar. Bila dah mix elok macam ni, ha, barulah kita masukkan ke dalam putih telur kita yang kita dah pukul tadi tu. Ah ha, macam biasalah bila kita pukul kan, kita pukulkan dia pelan-pelan aja. Ha, sampailah dia sebati elok, okey? Kita tak nak kita punya kek kita ni bantat. Dah siap kita punya adunan kek kita. Ha, senang je kan? So sekarang ni kita akan ambilkan sedikit adunan kek kita tu. Kita nak asingkan sikit ah ha, untuk kita buat corak atas tu. Tak payah sesenduk pun. Dia rasa macam 2-3 sudu pun dah cukup. Yang ini kita akan masukkan serbuk koko. Ha, bila kita masuk serbuk koko kan dia akan likat sikit tau. So lepas tu Elia akan masukkan sedikit air untuk bagi dia cair sikit. Dan kemudian kita ambil satu lagi bekas. Ah ha, kita ambilkan sesudu adunan coklat kita tu. Ah ha, dapatlah dua warna. Satu coklat gelap, satu coklat cerah. Alright. So sekarang kita dah ready untuk melukis tu. So sebelum tu kita ambilkan bekas ni, Ellie dah siap lining dah. Kita tuangkan kita punya adunan kek tu. Dan jangan lupa untuk godak-godakkan dia dan ketuk-ketuk supaya udara dekat dalam tu akan keluar. Okay, ready untuk melukis. Mula-mula Elia akan ambil sikit je dulu daripada adunan coklat yang gelap tu. Elia pakai sudu je tapi seelok-eloknya lah. Korang pakai piping bag. Tapi nak tunjuk kat korang lah kalau korang tak ada piping bag tu pun korang boleh buat juga. Pakai sudu kecil macam ni. Selepas tu Elia akan ambilkan coklat yang cerah tadi tu. Ah, ha, akan letakkan dekat atas yang coklat gelap tadi tu. Yang menitik-nitik tu tak apa. Nanti Elia akan tunjuk macam mana kita nak cover. Lepas tu kita ambil pencucuk lidi dan kita ha, Kita lukiskan dia pelan-pelan macam ni Tak apa buat pelan-pelan je weh Jadi ke tu bentuk bunga tu Kalau nak cover korang cuma Tarikkan sikit adunan kek korang tu Dan selimutkan korang punya ha, Tempat yang korang nak cover tu satu lagi Ali nak pesan kalau kata melukis ni kan Silalah cari kursi dan meja Lenguh weh Lagi lama weh nak melukis ni daripada nak bancuh kek tadi tu Ah, ha, Lepas tu setiap kali korang lepas lukis tu ah ha, Jangan lupa untuk lapkan dekat tisu Nanti tak pasal-pasal nanti comot pula coklat yang cerah tadi tu Eli buatkan corak pekedot macam ni Kod kreativiti korang lah Korang nak buat corak macam mana pun Ini kononnya inspirasi daripada vintage rose lah Gitu Ah, Jangan lupa lah pula nak onkan oven tu eh Panaskan oven pada 300 Fahrenheit ha, ah, Kita touch up lah apa yang perlu Dan jangan lupa untuk ketuk-ketukkan dia sikit ah, Kita kena make sure udara dekat dalam kek tu Keluar sikit lah Kek kita dah ready untuk dibakar Ah, Kita turunkan temperature kepada 280 Fahrenheit dan jangan lupa setiap 15 minit pusingkan dia supaya dia masak dengan lebih sekata. Dah siap dah kek kita lepas 40 minit. So waktu dia tengah panas-panas tu kita nak buat corak kuyuk pelamin tu. Kita akan pakai cooling rack ni ah, tapi Ellie tak ada so Ellie pakai rak kasut. Rak kasut ni bersih baru jangan risau. Yang hari tu punya resepi pun Ellie pakai yang sama. Suka tak resepi rendah karbo gluten free macam ni? Ah, kalau suka, likekan video ni dan jangan lupa untuk subscribe kepada channel Basically, okay? Tengok tu lembut gila kek ni. Untuk buat corak kuit pelamin tu, uh, ha, Ellie sarankan korang posisikan korang punya mesh tu supaya dia bersudut macam ni. Maksudnya dia tak adalah ikut bentuk kek tu. Barulah nampak cantik. Ah, ha, lepas tu kita terbalikkan dia supaya kek tu nanti akan terbentuk ikut bentuk mesh tu. Macam ni Ellie letakkan pemberat sikit lah. Tapi Ellie tak sarankan untuk korang lah sebab Ellie nak cepat. Orang rasa jadi tak? Buatkan dalam masa 30 minit ke 1 jam macam tu. Tu dia uh, Kalau kata korang nak terangkan lagi Dia punya line tu ha, uh, Ellie akan ambilkan lidi tadi tu Dan tekankan sikit Tapi bagi Ellie yang macam ni Okey dah Lepas tu kan Kek ni Pada pendapat Ellie lah Lagi sedap kalau korang makan esok Lepas dia sejuk tu kan Korang simpan kejap Esok baru makan Ui lagi lembab Lagi sedap weh Okey nak tengok tak Dekat dalam ni macam mana Tengok tu Punyalah lembut kek ni Ellie tak tekan kuat pun Ui, macam tak percaya je yang ni kek rendah kabu. Bukan senang tau nak buat kek rendah kabu yang boleh lembut macam ni. Senang sangat nak potong dia. Ha, tengok tu dalam dia. Cantik je kan? Lembut sangat. Selalunya kalau pakai tepung almond tu, kek tu punya lah padat, punya lah kering. Eh, ada orang dah ambil dah tu makan. Portion kek ni memang sesuai sangat lah untuk makan sekeluarga. Eh, tengok dia ambil pula kita punya. Pastu kan, eh, kek ni wangi sangat. Lepas tu dia tak manis gila. Yang tu yang best tu. Ya pada segi tekstur ni kan. Yang ni yang Ellie potong tadi. Ha, tengok eh. Hmm, pak rapuh je, senang je nak potong dia. Ah, lembap gila. Hmm. Jap, tunggu bagi makan dulu. Yang penting pasal kek ni kan. Kau kena masak pada temperature yang lebih rendah daripada kek-kek yang biasa. So selalunya kalau kata Eli, Eli bakar dalam 350 Fahrenheit untuk kek-kek yang biasa yang kita pakai tepung putih tu kan. Untuk yang pakai tepung speciality macam contohnya almond flour ataupun coconut flour tu kan. Tambah pula kita nak buat corak yang kuit pelamin tu. Hmm, kuit pelamin. Korang kena bakar pada suhu yang lebih rendah. Macam untuk resepi ni, Ellie bakar 280 Fahrenheit macam tu. Pasal satu lagi, kalau katalah contohnya korang ada banyak corak, ada banyak warna dekat atas ni. Selepas 30 minit macam tu Kalau kata dekat atas tu dah elok Dah keras elok kan Korang tutupkan dengan aluminium foil Supaya dekat belah atas tu tak hangit Itu adalah salah satu tips untuk Bagi kek korang tu nampak cantik ha, Satu lagi supaya dia tak dom macam tu ha, Nampak tu straight je Dia tak ada kembung macam tu Okay yang ini kek versi rendah karbo kan Untuk resepi asal kek marble jelita tu ha, Elia ada buat juga ha, Tengok tu korang boleh belajar macam mana nak buat corak macam ni juga Link resepi ada dekat dalam description, okey? Selamat mencuba. Bye-bye.